penari. Wah, banyak baguslah. Eh, sudahlah, sudahlah. Boleh bangunlah, boleh bangunlah. Wah, banyak happy lah saya. Eh, siapa nama? Imran. Imran. Siapa nama? Tia. Tia. Ayah. Wah, ini menari banyak baguslah. Eh, you belajar sama siapa? Menari ini sama siapa? Cikgu Jabbar. Cikgu siapa? Lausa Jabbar. Lausa Jabbar ke? Ayah, you belajar menari sama siapa? Cikgu Lausa Jabbar. Okey, Lausa Jabbar. Lausa Jabbar ke? Itu bukan cikgu yang banyak power kan itu kan? Wah, nak tahu siapa Cikgu Jabbar ni? Jom kita tengok profil guru hari ini. Betulkah itu Lausa Cikgu Jabbar? Assalamualaikum, salam sejahtera. Inilah dia program yang dinanti-nantikan oleh anda semua, iaitu Kesenian Seni Tari Direk TV KPM. Wah, rasa macam ada 1,000 orang dekat sini ya. Inilah Lausa Jabbar. Apa khabar, cikgu? Sihat, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Cikgu. Wah, ini sebelum kita nak bagi tahu mereka semua kan apa jenis tarian yang baru saja penari-penari kita lakukan ini. Ingat tau, setiap kali kita nak belajar kesenian seni tari ni, ramai yang gusar, ramai yang pening kepala kerana bagi mereka, alah susahlah menari ni. Mana ada susah, betul cikgu? Kerana seni adalah untuk siapa, cikgu? Untuk semua. Semua. Hashtag seni untuk semua. Lausa. Yep. Apa nama jenis tarian yang baru saya dipersembahkan oleh anak-anak murid cikgu ni? Okey, tarian yang dipersembahkan tadi adalah tarian Zapin Cina Kreasi Baru. Maksudnya dua budaya disatukan? Ya, tarian budaya Cina dan budaya Melayu. Wow. So yang kita boleh tengok tadi adalah di mana pergerakan kaki kita menggunakan zapin pekajang dan pergerakan tangan pula kita mengambil teknik-teknik dalam tarian Cina. Seperti Lan Wansa dalam ini tak, sebutan saya tak betul lah dalam bahasa Cina. Lan Wansa, Nancang, and then teknik pergerakan kaki dia berjalan. Ada kita letakkan dekat dalam tu. Macam cikgu gerakkan kaki tadi? Macam kecil macam tu. Maksudnya dekat sini, kalau yang di atas pergerakan di bahagian atas. Mostly teknik tarian Cina. Kalau yang di bawah? Pekajang Melayu. Menarik. Dan dari segi bilangan penarinya pula, berapa yang orang kata nak nampak cantik lah di dalam persembahan ini? Okey, untuk penari pula, ya dia haruslah berpasangan untuk lebih nampak cantik. Okey, cikgu. Sebagai kita nak berhenti rehat ni, pola lantai yang kita boleh gunakan dalam jenis tarian ini, apa dia, cikgu Jabbar? Okey, pola lantai pula kita boleh menggunakan sama seperti tarian-tarian Melayu yang lain, iaitu bunga lawang. Tapi dalam tarian Cina, bila kita tengok koreografi tarian Cina, diorang banyak menggunakan cannon, apa? Meriam. Cannon meriam kan? Pergerakan yang seorang-seorang demi seorang. Dia macam tu. Turun naik. Turun naik dia. Lepas tu dia punya... kita boleh... Pergerakan dia tidak simetrikal. Dia tidak simetrikal. Dia punya pola lantai. So, dua dekat sana. Seorang sini. Tiga dekat belakang. Dia tak adalah nampak simetrikal. Yang kalau sini dua, yang belakang pun kena nampak dua juga. Okey, baik. Itu dia serba sedikit mengenai tarian Zapin Cina Kreasi, betul? Ya, betul. Yang mana kita akan belajar sekejap lagi pada anda semua. Jangan ke mana. Semuanya selepas ini dalam Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. Selepas ini. Baik, masih lagi menyaksikan Kesenian Seni Tari Direk TV KPM bersama dengan saya Akman Aziz dan juga Cikgu
Jabar. Yeah. Dan juga penari-penari kita iaitu Imran dan juga Tia. Baik, kita dah tahu dah serba sedikit mengenai tarian yang kita nak belajar iaitu tarian Zapin Cina Kreasi. Kreasi. Dan saya pasti semua pun nak tahu ada berapa ragam, susah ke senang. Cikgu, berapa ragam? Okey, untuk tarian Zapin Cina Kreasi mempunyai 3 ragam dan mempunyai 2 gerak transisi. Pergerakan. Gerak transisi ya. Maksudnya kita akan bergerak dia transisi untuk muzik. Sebab muzik pun ada arrangement. Baik. Dan katanya ada bunga juga di dalam tarian ini. Iyalah, gerak transisi itu adalah bunga gerak yang ditambah. Cantik. Okey, jadi Imran dah bersedia ke? Tia dah bersedia? Okey, kita ambil tempat masing-masing untuk kita belajar tarian ini. Silakan, cikgu jawab. Okey, 5, 6, 7, 8. Tum, tah, tudum, dum. Tak tum, tah, tudum, dum. Tak tum, tah, tudum, dum. Tak tum. Okey. Boleh? Boleh. Okey, now kita akan buat pergerakan tangan sekali. Okey, tangan dia. Okey, tangan pula perempuan akan menggunakan pergerakan tangan lanuansa. So dia macam ni. Ini teknik pergerakan tarian Cina perempuan. Inilah dia, Tia, okay. Tia tunjuk juga. Tia tengah tunjuk. Kalau yang perempuan punya. Okay. Dan lelaki, dia akan menggunakan nancang. Oh. Pergerakan nancang ini untuk bentuk lelaki. So kita akan buat ke bawah macam ni. Okey. Yep. Ni, so kita boleh lihat dekat sini adalah position ni adalah position tarian teknik tarian Cina. Then lower body is tarian Melayu, Melayu Pekajang. Zapin. Zapin Pekajang. Okey, jom. So dia akan jadi tum, tum, tah, ta, tudum, dum, tak tum, tah, tudum, dum, tak tum, tah, tudum, dum, tak tum. Oi, sorry. Tak maaf Tia. Okey, oh macam ni. Ya. Yeah. Okey. Oh. So dia actually tarian perempuan, pergerakan perempuan dan lelaki mempunyai pergerakan yang berbeza. Ya, yeah. Daripada asas tadi. Daripada asas tadi. Saya dah nampak dah masa depan saya macam mana. Okey. Seterusnya. Seterusnya kita pergi ke ragam 2 Zapin Kreasi, okey? Okey. Boleh. Alright. Okey. Okey, ragam 2 perempuan dia akan melakukan dari petum and trigo tah tudum dum tak tum tah tudum dum tak tum tah tudum dum tak tum tah tudum dum tak tum. Agak complicated sikit. Tapi cikgu, sebenarnya walaupun dia nampak sukar, tetapi ada kelembutannya. Betul tak cikgu kan? Betul. Wah, especially terutamanya yang tangan dia yang macam tu cikgu. Ini nama dia adalah dalam tarian teknik Cina Xiao Hupa. So pergerakan ni bunga, pergerakan untuk perempuan. Baik, okey. Itu yang perempuan. Yang kita ni. Yang lelaki pula. Okey. Dia sama macam ragam 1 tadi. Tudum-dum. Sama. Dan beza dia buka je. Ini more kepada Melayu lelaki. Dan buka. Pusing. Sup. Balik ke rumah. Sup. Sup. Oh. Okey. siapa yang cipta tarian ini? Saya. Okey. Baik. Itu yang ragam 2. Ragam 2. Kalau yang 3, cikgu? Ragam 3, kita pergi kepada ragam kopak. Okey. Macam mana tu? Ragam kopak, kita akan mungkin wanita dulu? Ke ataupun Imran dan sekali juga sekali serentak. Oh, sekali serentak. Boleh tunjukkan okay di hadapan. Yep. Ini ragam 3, cikgu. Ya? Ragam 3, ragam kopak. Alright, okey. Okey, 5, 6, 7, 8. Dum, tak, tudum, dum. Tak, tum, tak, tudum, dum. Tak, tum, tak, tudum, dum. Tak, tum, tak, tudum, dum. Tak, tum. Yap. Okey. Wah. Sekejap, saya dah lupa dah yang asas tadi, cikgu. Okey. Tak apa. Kita cuba buat balik ragam 1, ragam 2, ragam 3. Tetapi yang ini saya pasti memberi kat rumah pun akan rasa macam pening kepala sedikit. Tapi jangan risau. Kita akan buat satu demi satu perlahan-lahan supaya kita semua nanti boleh buat sama-sama. Betul, cikgu? Betul. Okey, kita ambil balik ke depan. Okay. Kita mulakan daripada ragam 1. Ragam, mungkin ragam 1 kita boleh buat ke depan dan ke belakang. Ragam kedua kita buat sekali sahaja. Penari. Then masuk ragam kopak. Sekali. Alright, okey. Kita buat. Jom, cikgu. Mari kita ragam 1. Kita belakang sikit boleh. Mari ya. Okey. Alright.
Anytime, cikgu, silakan. Tum tak tudum dum, tak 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 tum tak. Okey, itu ragam satu. Okey. Dia okey. Dia punya orang kata pace memang macam tu ya cikgu eh. Ya betul. Oh, dia tidak boleh perlahan sebab nanti kalau ada muzik lagilah lagi, kan. Lagi. Ya betul. Okey. Baik. Dah tadi okey, kita sambung teruslah cikgu ragam dua. Ragam dua sambung dengan ragam kopak sekali ya. Penarik. Okey. Okey, 5 6 tum tak tudum dum, tak tum tak tudum dum, tak tum tak tudum dum, tak tum tak tudum dum. Tak tum tak tudum dum, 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 tak tum. Oh, itu dia eh. Okey, baik, untuk yang kali ini kan, saya pasti ramai yang akan nak lihat kalau boleh banyak penari daripada saya. Betul cikgu? Ya, betul. Okey. Baik, jadi kita nak berhenti rehat dulu, kita nak ambil nafas dulu, kita nak orang kata refresh balik kan apa yang kita dah belajar tadi kepada anda semua, jangan ke mana. Selepas ini kita akan kembali dalam kesenian seni tadi di Dek TV KTF. Cikgu, tum tak tudum dum. Baik, masih lagi menyaksikan kesenian seni tari di Dek TV KPM. Ha, terkejut kan? Okey, baiklah. Sebelum kita nak buat persembahan kan, sebab kita pun dah belajar tadi ragam-ragam yang ada dalam tarian Zapin Cina Kreasi ini. Ya. Sebelum tu, Cikgu Jabar. Ya, ramai tadi yang tanya tu. Cantiknya baju yang dipakai oleh Akmal. Cantiknya baju yang dipakai oleh penari-penari kita ni. Mungkin cikgu boleh jelaskan terlebih dahulu. Okey, untuk tarian Zapin Cina Kreasi, yang penting sekali haruslah mempunyai dua perlambangan identiti, iaitu identiti Melayu dan Cina. So, contoh dia, kita tengok dari segi baju penari lelaki. Baik. So dia menggunakan songkok identiti Melayu dan keronsang identiti Melayu dan dia ada dokol lelaki. Then bila kita tengok kepada vest yang dipakai. Okey. Ini dia identiti tarian Cina, budaya Cina. Oh. So dia corak bunga. Boleh pusing belakang ke Imran? Nampak. Ini macam corak zaman-zaman dinasti kan? Ya, betul. Okey. Itu yang di luarnya, di dalamnya. Di dalam tak ada, dia hanya sampingnya. Samping saja dengan seluar itu saja. Berbaju Melayu. Ya, berbaju Melayu. Okey, itu yang penari lelaki. Nampak cantik kan? Dua dalam satu kita gabungkan. Ya, yang penari wanita pula. Penari wanita pula sama saja menggabungkan dua identiti, iaitu di baju dia kita boleh lihat pakaian dengan corak budaya Cina. Okey. Dan color yang dipakai pada samping yang telah di itu. Dia dah ada color pink and hijau. Itulah. Mungkin Tia boleh pusing. Okey, jangan laju-laju sangat. Nanti pusing dulu. Baik. Kalau kita perasan juga kan cikgu, apa yang saya nampak daripada mata kasar saya kan. Corak juga pun corak zaman-zaman dinasti kan. Ya, betul. Nampak tak yang ini semua yang ada bunga-bunga ni. Memang cukup cantiklah. Inilah dia. Terima kasih Tia. Inilah dia busana yang dipakai oleh penari-penari kita untuk tarian ini. Dari segi tata rias pula macam mana? Adakah dia kena nampak orang kata tebal dia punya makeupnya ke atau sama saja dia natural, tak perlu makeup macam opera Cina macam tu, tidak perlu. Inilah dia yang kami tunjukkan kepada anda. Alright, baik cikgu, busana dan tata rias kita dah tahu dah. Yang ramai nak tahu sama ada saya boleh buat ke tak di dalam tarian Zapin Cina Kreasi ini. Jadi apa pun sebelum tu cikgu saya minta maaflah cikgu kalau saya tidak dapat mengikut begitu sempurna cikgu. Boleh ke cikgu? Boleh, tak apa. Okay, tapi saya kita akan buat sama-sama. Tidak dapat
buat dengan baik. Alah, cikgu ni meredah diri pula. Janganlah macam tu, cikgu. Okey. Baik, jadi kita ambil tempat dulu di belakang boleh, cikgu? Boleh. Kita akan letakkan penari kita iaitu penari Imran dan juga Tia ke depan. Kita akan ke belakang. Okey. Dan kita akan tunjukkan kepada anda inilah dia tarian Zapin Cina Kreasi bersama dengan muzik. Jadi, penari-penari kita dah bersedia ke? Tak dengar suara pun. Dah bersedia ke? Dah. Alhamdulillah. Itu yang sebaik kita dah, cikgu. Yeah. Jadi, jom kita mulakan. Dengan 5, lantai. 6, 7, 8. Music, please. Cikgu, saya nampak yang hujung ya, cikgu. Wah, hebatlah cikgu. Biasalah kan, setiap kejayaan tu kita akan melalui tahap-tahap kesukaran dulu, cikgu kan? Ya, betul. Ya, pandai tak saya cover? Okey, baiklah. Jadi kepada murid-murid semua, itulah dia tarian Zapin Cina Kreasi. Yang mana saya rasalah kan, untuk penari baru yang baru baca saya ni sebenarnya, mungkin ia memerlukan masa dan juga latihan dan juga tunjuk ajar daripada guru supaya kita dapat buat bersama-sama kan dengan penari-penari yang lain. Cikgu, ini pun stamina pun boleh tahan. Boleh tahan. Ya. Okey, cikgu. Sebelum kita nak tutup kita punya persembahan. Persembahan. Apa rumusan yang cikgu boleh berikan kepada kami semua dan juga nilai-nilai bunyi kita boleh dapat dalam tarian ini? Silakan. Okey. Untuk murid-murid di rumah, walaupun kita hanya tidak dapat menarikan dengan cantik tarian Zapin Cina Kreasi ini, tetapi sekurang-kurangnya kita mengetahui budaya Cina dan budaya Melayu. Dan macam mana apa yang berlaku bila dua budaya ini bercampur dan apa kemungkinan yang boleh berlaku dalam kita punya koreografi. Itu sekurang-kurangnya murid-murid di rumah boleh mengetahui teknik tarian Cina. Ada bentuk ni, ada bentuk ni. Teknik pernafasan macam bentuk tadi Cak Tingkang dan struktur persembahan tarian Zapin pun masih nampak.
Dia ada takzim, dia ada kopak, pantun, kopak dan dia ada wind up. Ya, nampak tak? Maksudnya dalam tarian ini dia ada isi-isi tersurat dan tersirat ini juga kan, dan setiap pergerakan tu ada maksudnya tersendiri. Kenapa kita kena buat macam tu? Kenapa kena buat macam ni juga kan? Cikgu Jabar, terima kasih banyak-banyak yang telah ajarkan kepada saya dan juga yang paling penting, murid-murid di rumah yang mengambil mata pelajaran ini, betul tak cikgu? Ya, betul. Okey, jadi terima kasih juga kepada penari kita. Awak memang, saya banyak sukalah. You pun, saya banyak happy lah, Okeylah. Jadi kepada anda semua, ingat tahu, kalau rasa tarian ini agak sukar, jangan risau. Inilah proses pembelajaran kita, betul cikgu? Ya, betul. Dan ingat, hashtag seni untuk semua. Jangan rasa seni ini adalah salah satu perkara yang macam, hanya orang-orang tertentu saja yang boleh buat. Tidak, ya? Baiklah, kalau nak belajar apa lagi jenis tarian yang kami akan tunjukkan kepada anda seperti biasa, Isnin dan juga Selasa, pukul berapa Cikgu Jabar? Satu setengah. Petang. Sampai pukul 2. Sehingga pukul 2. Ya, bersama dengan saya, Akmal Nazri. Terima kasih. Kita jumpa lagi dalam Kesenian Seni Tari Didik TV KPF. Bye-bye. KPM.